hero tersebut untuk memulakan perlawanan mereka hari yang pertama. Sepatah dua kata sebelum kita masuk kepada game kali ini, apakah pendapat awak untuk game ini? Pendapat game ini akan menjadi sangat-sangat panjang. Kedua-dua pasukan akan melakukan team fight. Kedua-dua akan melakukan kiting terlebih dahulu. Jadi nak tengok siapa yang lebih kemas dari segi team fight, kita akan saksikan selepas Sunfrost. Ya, benar sekali. Apapun ini perlawanan yang penting, tuan-tuan dan puan. Satu perlawanan menjadi penghalang. Selangkah lagi ke pentas dunia. Dua pasukan bakal berperang menjadi penentu wakil Malaysia. Ayo, kita masuk ke dalam pusingan pertama di antara pasukan Origin Sports berhadapan pasukan Toda. Pain dekat bahagian mid lane. Stormy kali ini menggunakan hero fighter untuk berada dekat bahagian tengah, memberikan sedikit tekanan kepada Ciku guys yang menggunakan Valentina. Tapi kita tahu untuk pasukan Toda, dua hero mereka fast clear. Tapi mereka memilih untuk memberikan tekanan kepada Stormy untuk berada dekat bahagian belakang dulu dan aim akan main agresif. Ya, bukanlah agresif tapi lebih kepada memberikan informasi tentang kedudukan rival. Namun dia kehilangan serba sedikit nyawa yang tinggi dan aim terpaksa gunakan flicker. Namun rival akan memberikan fokus pada Little Wanderer terlebih dahulu. Ya, tetapi mereka tidak memfokuskan kepada Little Wanderer. Jadi Subway akan meneruskan farming dekat bahagian purple buff. Rival juga akan melakukan perkara yang sama, sepertinya melakukan pergerakan cermin. Tapi untuk pasukan Orange Esports, dekat bahagian laning mereka boleh dikatakan Brody boleh lawan dengan Cloud, dan juga dekat bahagian bawah bagaimana Ruby akan ada sedikit masalah untuk berhadapan dengan Yuzong. Jadi dua lane mereka menang, mengharapkan dekat bahagian tengah mereka boleh fokus untuk lakukan rotasi. Akan tetapi untuk pasukan Origin Sport lebih kepada menunggu waktu dan masa saja. Kita tahu daripada Cloud dan juga Bane memerlukan itemization untuk mengeluarkan damage yang besar. Tapi saya ada satu soalan, bagaimana kalau IMU ni dapatkan daily catch? Kalau dapatkan daily cash akan sedikit bermasalah sebenarnya untuk pasukan Orange Esports, akan menolak mereka ke belakang dan mengganggu daripada segi komposisi team fight. Kita tahu bagaimana Atlas kalau ditolakkan kembali, Perfect Match akan kembali ke bahagian belakang. Betul. Dan kita akan saksikan dekat bahagian emblem di mana Valentina fokuskan kepada penetration. Jadi burst damage dekat early game memang sangat-sangat besar. Dan kena ingat Valentina kalau dia dapatkan kill pada awal game, snowball boleh jadi sampai ke bahagian late game. Dan itu yang dilakukan oleh pasukan Toda dekat di kulit season. Ya, benar sekali. Tapi untuk Cloud seperti tadi daripada Valen, saya lihat bagaimana dia menyiapkan physical maafkan saya, hybrid region dan juga hybrid penetration cukup baik. Tapi sekarang Fatal Link daripada aim, tiada sebarang follow up, mudah untuk rival. Dan juga Yumski melarikan diri. Sekarang yang akan ada masalah kerana dia ada lagi Fatal Link di kawasan turtle. Dan sudah pun ada pertarungan di antara dua pasukan. Ditarik malah dengan penggunaan IMU. Ciku guys bergerak ke hadapan. Namun Endless Shot Ciku akan terkorban. Namun Subway menjadi bangsa yang seterusnya. Yumski cuba untuk masuk namun Wild Charge tidak terkena kepada sesiapa. Nyawa cukup rendah. Sekarang rival tiba menjadi Wira untuk mendapatkan turtle yang pertama. Neo pula dalam kedudukan yang berbahaya. 3 orang. Namun Flicker masih lagi ada kemenangan kecil untuk pasukan Toda. Kemenangan yang kecil tapi memberikan impak yang besar untuk pasukan Toda walaupun mereka kehilangan Ciku guys. Tetapi Orange Esports sebenarnya kehilangan jungler mereka. Turtle yang pertama diberikan kepada pasukan Toda. Dan kena ingat, mana kita bincangkan dari segi snowball, kita nampak yang bagaimana pasukan Toda ada kelebihan mereka ketika ini dan pasukan Orange Esports. Selagi balance tak diganggu, kemenangan mereka masih lagi terjamin. Dan saya terkejut sebenarnya, aim mendapatkan level 4 jauh lebih pantas nak dibandingkan dengan Yumski. Padahal mereka yang ditekan. Ya, sedangkan perkara tersebut berlaku, lihat Stormy sudah pun bergerak ke arah EXP ini sebentar tadi. Satu strategi yang baik memberikan keutamaan kepada Fatal Link untuk diambil terlebih dahulu. Namun sekarang ni, rival sudah pun bergerak agresif memasuki kawasan jungle milik pasukan Origin Sports. Oh, Fatal Link. Fatal Link sudah memenangkan 2 orang pemain. Ada Daily Gas tapi agak sedikit terlewat. Tiga guys menangkap beberapa orang pemain, double kill untuk rival dapatkan 4 kill secara keseluruhan. Cuba untuk menjadi yang kelima, tapi Ciku guys masih lagi bertahan dan akhirnya pulang setelah mendapatkan 3 kill ke atas Orange Sports. Ini yang dikatakan tangkap saling menangkap dan menyebabkan kesukaran daripada kedua pasukan. Adakah mereka nak tangkap terlebih dahulu ataupun biarkan pasukan lain yang menangkap? Agak sedikit berbahaya sebenarnya dengan ada je Valentina. Dia walaupun kita boleh tahu dia ambil ultimate tak apa, tapi tak boleh menjangkakan bila digunakan ultimate tersebut. Dan best dia akan dikorbankan satu target yang baik daripada pasukan Orange Esports ketika ini. Ya, benar sekali. Tetapi sememangnya nampak si Yumki terpaksa untuk pulang Endless Shot tersebut. Itu ke atas Roma sebenarnya. Tapi sudah pun memberikan damage yang cukup besar. Akan tetapi cakap pasal Endless Shot, ini sudah pun masuk hampir kepada 5 minit permainan. Dan Subway masih lagi tiada sebarang kill.
Ya, masih lagi belum ada sebarang kill dan tak mampu untuk mendapatkan objektif. Untuk pasal objektif, Turtle yang kedua telah pun bermula dan pasukan Todak akan memberikan tekanan. Momo agak berbahaya kat sini. Ya, sudah pun menerima damage dengan cukup besar dengan penggunaan Blazing Duet tersebut, tapi tak ada masalah. Masing-masing gold lane akan pulang sementara 4 orang yang lain akan mula untuk bertarung mendapatkan Turtle yang kedua. Berbaki nyawa yang cukup rendah untuk Turtle tersebut dan akhirnya satu penggunaan Fatal Link tidak berjaya untuk mendapatkan beberapa orang pemain. Malah sekarang Stormy yang dikorbankan dengan penggunaan IMU daripada Chico guys. Aim terpaksa untuk pulang. Malah Naga ini akan menghalau pemain-pemain daripada pasukan Orange Esports. Terpaksa untuk mereka meleraikan pertempuran dan membiarkan saja mid lane ini dimiliki oleh pasukan Todak dengan begitu mudah. Sebenarnya agak sedikit risiko untuk pasukan Orange Esports. Okey, dengan komposisi draft mereka, mereka letakkan Bane. Mereka juga letakkan balance untuk menggunakan Cloud. Jadi mereka ada dua hero yang perlukan farming. Kita tahu Bane perlukan item seperti yang kita nampak. Stormy dia fokus kepada Magic. Dia siapkan Cloud of Destiny. Dan dia perlukan satu lagi item Magic seperti Lightning Tranchon untuk keluarkan damage. Mereka kena tunggu waktu tersebut. Tapi Subway, mereka harapkan Subway untuk keluarkan damage early game. Tapi Subway ketika ini agak sedikit kurang menjadi dan mereka kena fokuskan bahawa mereka punya detik kemenangan adalah tertumpu kepada masa permainan. Ya, benar sekali. Masa lebih panjang, lebih mudah untuk pasukan Orange Esports memberikan serba sedikit balasan daripada sudut damage. Namun Chico guys terus-menerus mengambil Fatal Link. Ya, pada fasa awal permainan ini saya rasa itu adalah sebuah perkara yang efektif. Tapi bila tiba late game, Chico adalah seorang pemain yang boleh kita katakan mudah untuk tertangkap. Tapi rival sekarang ni, walaupun dikepung, tak ada masalah untuk dia gerak masuk dan keluar. Ya, disebabkan dengan dia ada dua kill. Dia gunakan Festival of Blood. Jadi dia punya sustain tinggi. Dia punya spell vamp juga besar. Dia sukar untuk pasukan Orange Esports nak burst dia. Dan dia juga mobility yang tinggi untuk pasukan Orange Esports. Mereka tak ada hard CC. Kalau tak ada Neo, Fanny tu dalam masalah yang besar. Tapi Subway terus hilang begitu saja. Damage daripada Momo semakin lama semakin besar. Satu kill sudah pun berjaya untuk didapatkan. Dan sekarang ini pasukan Orange Esports hanya mampu untuk melihat saja pemain mereka ditangkap satu persatu oleh Chico guys. satu demi satu terkorban sebentar tadi. Dan pasukan Todak menguasai map. Pasukan Orange Esports, apa yang mereka perlukan adalah masa sekarang ni. Perlu siapkan item, perlu ada combo yang baik daripada Neo dan juga Aim. Saya percaya kalau mereka boleh lakukan combo tersebut, pasukan Todak akan ada sedikit masalah untuk berhadapan dengan damage burst yang boleh dikeluarkan oleh pasukan ini. Cumanya daripada perbezaan gol agak sedikit ketara. Ya, cukup ketara. Sudah pun mencapai 5,000 berpihak kepada pasukan Todak. Turtle yang ketiga secara keseluruhan kesemua objektif dimiliki oleh mereka dengan cukup kemas, dengan cukup senang. Apabila pasukan Orange Esports sudah pun dikurung di dalam sangkar mereka sendiri oleh pasukan Todak. Ya, pasukan Todak mereka menguasai semuanya. Yumski walaupun Rock ketika menggunakan emblem support tidaklah terlalu keras, tapi dia ada kuasa untuk melakukan zoning walaupun balance. Dia masuk balik. Dia masuk balik tapi Yumski dekat belakang. Wajan tak terkena kepada pemain tersebut. Malah Neo cuba untuk menarik kembali Chico guys dan juga Yumski. Namun lihatlah turn apart memory menyebabkan Neo akan dibaham oleh Naga ini. Chico guys dapatkan kill tapi Menara terlebih dahulu diberikan fokus. Ya, Menara diberikan fokus walau bagaimanapun rival ditumbangkan dekat bahagian atas sebentar tadi dan itu apa yang mereka perlu lakukan. Sebab pasukan Todak mereka ada vision yang luas. 4 orang melakukan fight, mereka cukup damage dan rival ditugaskan untuk melakukan split pushing. Walau bagaimanapun agak sedikit gagal dekat bahagian atas tadi. Kalau pasukan Todak boleh jatuhkan inhibitor turret bawah 10 minit, sebenarnya game ni boleh dikatakan 90% dimenangi oleh pasukan Todak. Flicker sudah boleh digunakan oleh Chico guys, namun ada sebarang Fatal Link yang terpaksa untuk dilepaskan. Malah sekarang Chico guys baru saja gunakannya. Yumski di bahagian depan akan terus dikorbankan satu untuk satu. Roma untuk Roma. Masing-masing pasukan masih lagi cukup takut untuk mereka follow up kepada Roma mereka sekarang, Syamilo. Ya, mereka bukanlah takut tapi mereka tak yakin dengan damage yang boleh dikeluarkan oleh mereka. Sebab kita nampak bagaimana Stormy kita bincangkan tadi dia perlukan item Subway dengan 033 memanglah bukan KDA yang baik selaku seorang Amon untuk keluarkan damage burst pada early game. Kena nampak dekat pasukan Todak, Yumski agak kebal. Momo antara penggunaan marksman Brody yang boleh gunakan item defense agak sedikit sukar kepada Amon untuk rotate dan memberikan tekanan kepada Momo sendiri. Tapi sekarang Safas melihat daripada AI prediction lebih kepada Todak, tapi sekarang Bomei sudah pun membuka Black Dragon Ball mencari Subway. Cuba untuk hilang tapi tak lama. Tak boleh nak menyorok daripada naga hitam ini. Neo cuba untuk bertahan dan akhirnya telah pun dihisap caranya sedikit demi sedikit dihakis.
Satu, penggunaan Deadly Gas melepaskan 3 buah drone tetapi tidak berjaya untuk mendapatkan apa-apa. Akhirnya, pasukan Todak saja yang mendapatkan kill 2 orang. Sudah pun gugur daripada pasukan Orange Sport. Ya, lot yang pertama telah pun muncul. Pasukan Todak terus sahaja bergerak ke arah lot tersebut. Tapi rival memilih sebenarnya untuk melakukan pembersihan minion terlebih dahulu. Dan secara mengejutnya, kali ini pasukan Orange Esports tidak boleh langsung untuk menyentuh satu turret pasukan Todak. Dan lot akan dimulakan. Balance setakat ini nampak macam sukar untuk beraksi. Bagi pendapat awak, Sunflower, apa yang perlu dilakukan oleh Orange Esports untuk pastikan the main damage dealer mampu untuk bergerak? Pada pendapat saya, mereka untuk pasukan Orange Esports perlu untuk menugaskan frontline mereka bergerak dengan lebih aktif lagi untuk memberikan ruang kepada pemain-pemain pasukan mereka di bahagian backline. Lebih-lebih lagi untuk Valence dan juga Stormy. Akan tetapi masalah yang lebih besar di sini adalah mereka punya backline ataupun mereka punya follow up daripada sudut damage tak mampu untuk catch up dengan kepantasan daripada Perfect Match. Flicker dikombokan dengan Petlink, seringkali dapatkan beberapa orang pemain tapi follow up-nya sedikit terlewat. Ya, follow up agak sedikit terlewat disebabkan dengan damage yang tidak mencukupi. Jadi pasukan Todak tahu apa yang mereka perlu lakukan. Dengan adanya lot yang pertama, mereka sekurang-kurangnya akan menjatuhkan 1 ataupun 2 inhibitor turret dan rival akan menugaskan untuk bermain melakukan pushing Black Dragon Form. Sudah pun dibuka, cuba untuk masuk, memberikan ruang, mendapatkan menara terlebih dahulu rival. Mendapatkan 1 kill. Cutthroat yang baik digunakan sebentar tadi tapi dia likas. Cuba mendapatkan akan menarik pemain-pemain pasukan Todak, malah double kill untuk Ciku guys. Dan sekarang ini terbuka luas, wipe out pasukan Orange Esports tanpa bermalasan 1 mata untuk pasukan Todak. Mengunci mata pertama mudah, menang ke semua lane. Kunci